Orang ini akan menjadi musuh kepada sesuatu yang ia tidak mengetahui. Yani akan mengingkari benda yang ia tak tahu. Kalau dah tahu, tak akan mengingkarinya. Kata Al-Imam Ibn Ata'illah Sakandari, beliau sendiri yang menceritakan perjalanan beliau yang awalnya beliau mengingkari tentang ilmu at-tasawuf. Katanya setelah beliau berteman dengan orang yang ahli dan pakar dalam ilmu tasawuf, bertukarlah apa yang selama ini beliau fahami tentang ilmu at-tasawuf. yakni bertukar apa yang beliau difahami tentang ilmu tasawuf yang dianggap bertentangan dengan ilmu syariah. Ternyata ilmu tasawuf itu jantungnya adalah ilmu syariah, yang tidak berdiri ilmu tasawuf tanpa ilmu syariah. Maka daripada ini bertukarlah persepsi Al-Imam Ibn Ata'illah Sakandari. Apa yang difahami sebelum ini tentang ilmu tasawuf, maka beliau merasa ketika balik ke rumah, katanya thumma ataitu tilka al-laila ila al-manzil, yakni setelah hadir dalam majlis salah seorang syekh dalam ilmu tasawuf, balik rumah dia tak boleh tenang, hatinya macam bergolak macam tu. Falam ajid fiya syai'an yaqbalu al-ijtima' bil ahl ala adati, sampai rumah saya pun mudah tak seperti biasa, jumpa dengan keluarga tak seperti biasa, gelisah selalu. Kemudian wajadtu ma'nan ghariban la adri ma hu, saya ada rasa sesuatu di dalam yang saya tak boleh ungkapkan apa perasaan saya pada malam itu. Fanfaradtu fi makanin anzur ila as-sama' wa ila kawakibiha, malam tu saya keluar daripada rumah dan saya tengok langit dan tengok bintang-bintang yang ada. Wa ma khalaqallahu fiha min ajaib qudratih, dan saya bertafakkur tentang keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Fahamalani dzalika 'ala al-awlati ilaihi marratan ukhra, sehingga menyebabkan saya kembali lagi kepada syekh yang dia datang hadir majlisnya daripada ahli tariqah. Dia datang sekali, balik rumah hatinya tak tenang, bertafakkur, yakni bertadabbur, tengok kepada keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Malam tu tak tenang, macam ingin balik lagi jumpa dengan syekh untuk mengambil balik ilmu yang disampaikan semalam. Patah balik keesokan harinya kepada syekh tersebut, dan ketika beliau datang ke tempat syekh itu, watalaqani bi basyashatin, syekh tadi menyambut saya dengan penuh keceriaan. Ia berdiri menyambut kedatangan saya, hatta dahishtu khajilan, sehingga saya ini malu dengan sambutan syekh tersebut. Walaupun guru, tapi sambut kepada orang lain dengan penuh penghormatan. Syekh Ibn Ata'illah alim juga waktu itu, disambut karena keilmuannya. Wastasghartu nafsi an akuna ahlan lidzalik, mula dari itu saya merasa rendah diri untuk disambut seperti itu oleh syekh tersebut. Fakana awwal ma qultu lahu, saat kali kedua itu saya jumpa dengan syekh, saya mengatakan, ya sayyidi ana wallahi uhibbuka, katanya, wahai tuanku, sesungguhnya saya ini sayang padamu, kata Ibn Ata'illah Sakandari kepada syekh itu, yang awalnya dia pun tak suka, benci, tapi dah kenal, dah duduk, dah dengar, tahu apa yang disampaikan, maka dia pun bertukar. Walihada dikatakan al-insanu aduwwun lima jahilu, orang ini akan menjadi musuh kepada sesuatu yang ia tidak mengetahui, yakni akan mengingkari benda yang ia tak tahu. Kalau dah tahu, tak akan mengingkarinya. Kebanyakan akan mentuhma, mendakwa, tak bersetuju dengan perkara yang ia tidak mengetahui. Maka syekh tadi menjawab, ahabbakallah kama ahbabtani, semoga Allah mencintai engkau seperti engkau mencintai aku. Faqala radhiyallahu anhu, diungkapkan keadaan hatinya Ibn Ata'illah Sakandari setelah berteman dengan ahli at-tasawuf. Katanya, laili biwajhika musyrikun, malamku denganmu wahai Allah musyrikun, terang. Wa balamuhu fin nasi syari, walaupun malam itu kekal ada pada orang, tapi bagi aku malam itu terang. Wan nasu fi sadafil dhulami wa nahnu fi dhaw'in nahari, walaupun manusia berada dalam kegelapan malam, hakikatnya ia terang bagi aku. Bermakna
keadaannya bertukar, muamalahnya dengan Allah Subhanahu wa taala bertukar, tidak ada sedih, tidak ada tekanan, tidak ada perasaan sempit dalam dada, kerana dalam setiap situasi hanya melihat Allah Subhanahu wa taala padanya. Maka kata gurunya mengatakan, ilzam fa wallahi la in lazimta latakunanna muftiyan fil madhhabain. Keadaanmu ini engkau lazimkan diri, istiqamahlah kamu dalam keadaan ini. Kalau engkau lazimkan diri dalam keadaan ini, engkau akan menjadi mufti dalam dua madhab, madhab zahir dan madhab batin. Madhab zahir dalam ilmu syariah, madhab batin dan ilmu al-haqiqah atau ilmu tasawuf. Dan itulah yang menjadi kelaziman Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari. Beliau berguru dengan seorang bernama Al-Imam Mursi Abul Abbas Ahmad bin Umar bin Muhammad Al-Ansari, murid Al-Imam Abul Hasan Al-Syadzili, murid Al-Imam Abul Hasan Al-Syadzili. Ini pun cerita panjang lebar tentang para masyayikh, bagaimana berjumpa dengan guru. Kita kalau tengok bagaimana mereka berjumpa dengan para masyayikh, min ajabil ujab, yakni hal yang menakjubkan bagaimana kesan dan pengaruh guru terhadap murid dalam perubahan perjalanan menuju ke akhirat untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala. Beliau Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari meninggal dunia di Kairo pada tahun 709, saya ingat 709 Hijriah. 709 Hijriah. Bertepatan pada 13 Jumadil Akhirah dan dikebumikan di Al-Qarrafah. Al-Qarrafah itu dekat Kairo. Yang pergi ke Kahirah, pergi ke Qarrafah, situ tak jauh, untuk berziarah kepada Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari.